KPM. Masuk. Doktor. Okey, duduk. Terima kasih. Ya, saya. Okey, kenapa? Doktor, saya rasa saya demamlah. Lepas tu saya hacung. Saya selesa semua. Lepas tu saya batuk. Oh, package ni ya. Okey, kita cek suhu dulu. Boleh. Okay. Ha, memang ada tinggi sikit, 37. Eh, tapi doktor, saya dah buat ujian calitan tekak dan hidung. Tak ada apa-apa masalah, saya negatif. Okey, bagus-bagus. Tapi mungkin ni adalah demam biasa kan? Okey, jom kita cek dulu apa ni, tekanan darah. Boleh. Okey, ni saya pakai dekat pergelangan tangan. Okey, kemudian tekan start dia. Baik, doktor. Canggih klinik sekarang ni. Okey, sementara tunggu ni, kita cek dulu paru-paru. Baik, okay, doktor. Tarik nafas. Okey, hembus. Okey. Normal, tak ada masalah. Suhu tinggi sikitlah. Mungkin ni demam biasa. Sakit tekak pun ada kan? Sakit tekak. Macam mana tu nak cek? Nak cek. Okey, berapa pecah? Boleh. Sikit lagi. Okey, sikit lagi. Baik. Dia nak berhenti dah ni, doktor. Alamak, kenapa dia makin ketat? Dia biasa, dia memang akan ketat sikit. Baik. Relax Okey, baik. Macam dah sudah kerja ni, doktor. Okey, masa tengok bacaan dia. Okey. So normal. Okey, so tekanan darah pun okey, normal. Okey, untuk sakit tekak tu ada rasa sakit nak menelan tak? Tak ada. Tak ada. Cumanya batuk-batuk sikitlah, doktor. Batuk-batuklah. So mungkin sakit tekak tu disebabkan batuklah tu. Okey, jadi tak apa. Untuk hari ni saya akan bagi ubat demam. Okey, lepas tu semburan untuk tekak. Baik. Okey, ubat sesema dan juga ubat batuk. Baik. Okey, nanti Nisa ambil dekat apa ni? Dekat kaunter farmasi kat luar. Acung. Okey, tapi make sure lah kalau masih berlarutan selepas 3 hari nanti datang balik Doktor. Baik, doktor. Terima kasih. Terima kasih, doktor. Okay, sama. Saya ambil ubat kat farmasi ya. Okey. Kena minum air banyak tu ya. Baik, doktor. Acung. Salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Apa khabar murid-murid di rumah? Saya Nisa K akan bersama-sama murid-murid sekalian untuk slot menengah atas kali ini. Kita akan membincangkan mata pelajaran sains topik tingkatan 4. Semestinya topik yang cukup-cukup menarik dan kita nak persilakan guru kita pada hari ini. Jom kita nak ucapkan selamat datang kepada Cikgu Tuan Johaida Tuan Muhammad Amin yang merupakan guru kanan sains dan matematik dari SMK Seri Titi Wangsa, Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu Aida? Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Khabar, saya sihat walaupun tadi hacung. Tapi sebenarnya alhamdulillah saya sihat walafiat di sini. Mungkin kita nak menggambarkan sesuatu situasi buat murid-murid yang menonton. Baiklah Cikgu Aida, apa sebenarnya topik kita hari ini? Okey, topik kita hari ini kita akan belajar tentang kimia dalam perubatan dan kesihatan. Okey, so subtopiknya ialah kita akan belajar tentang perubatan tradisional, perubatan moden dan juga perubatan komplementari. Okey, ini cikgu akan tunjukkan. Okey, apa yang kita hasil pembelajaran yang murid-murid akan dapat untuk hari ini. Baik. Okey, kita ada 5 hasil pembelajaran. Yang pertama ialah menerangkan ciri perubatan tradisional, moden dan komplementari. Okey, yang kedua, murid dapat menerangkan ubat-ubatan yang digunakan dalam ketiga-tiga perubatan tersebut. Okey, yang ketiga, mewajarkan penggunaan perubatan tradisional, moden dan komplementari. Baik. Yang keempat, murid dapat menakul mengenai penggunaan ubatan dari sumber semula jadi dan juga sumber buatan manusia. Baik. Dalam perawatan dan penjagaan kesihatan. Dan yang kelima, merumuskan kesan penyalahgunaan ubat-ubatan. Baiklah, saya kira topik hari ini topik yang cukup-cukup menarik, bukan setakat untuk murid-murid yang mempelajari topik ini tetapi untuk rakyat Malaysia secara amnya, dan saya teruja untuk mengetahui dengan lebih lanjut apa yang ada di hadapan kita. Sebelum itu, jom kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Didik TV KPM. Thank you.
TV KPM. Didik TV KPM. Hai obat, hai obat, mari beli obat. Kalau kau terlambat, tak dapat. Wah, Nisa, kenapa happy sangat ni? Wah, mestilah gembira, cikgu. Hari ini topik kita berkaitan dengan kimia dalam perubatan dan kesihatan. Jadi saya rasa murid-murid di rumah semua dah kembali ke Didik TV KPM bersama-sama dengan kami. Jom cikgu, kita nak teruskan sesi kita. Okey, baiklah. Okey, untuk hari ini kita akan belajar seperti tajuk yang telah dinyatakan oleh Nisa tadi. Tapi subtajuknya ialah perubatan tradisional, perubatan moden dan perubatan komplementari. Baik. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, okay, kita tengok dulu definisi untuk ketiga-tiga jenis perubatan tersebut. Baik. Okey. Nisa boleh nampak, Nisa? Boleh. Okey, perubatan tradisional ialah kaedah perubatan yang biasanya menggunakan sumber semula jadi seperti tumbuh-tumbuhan, haiwan dan bahan semula jadi yang diaplikasikan secara khusus mahupun gabungan bagi diagnosis dan merawat penyakit. Okey, manakala definisi perubatan moden pula ialah merujuk kepada campuran seni merawat dengan pelbagai bidang ilmu sains yang mempunyai hubungan langsung dengan sains kesihatan dan bioperubatan, melibatkan bidang-bidang seperti perubatan klinikal, penyelidikan perubatan serta pembedahan dalam mengubati penyakit dan merawat kecederaan. Okey, perubatan komplementari pula secara praktis merujuk kepada kepelbagaian kaedah dalam penjagaan kesihatan yang berasal daripada pelbagai bentuk budaya serta zaman berzaman. Wah, okay. Baik. Macam-macam kan, Nisa, kan? Betul. Okey. So, biasanya Nisa, sebelum kita pergi lebih jauh tu. Boleh. Okey. Kalau Nisa demam, kalau pergi klinik tu biasanya doktor akan bagi ubat apa tu? Kalau di klinik atau kalau saya ke farmasi kan, cikgu, saya akan dapat parasetamol. Okey. Parasetamol tu adalah sejenis ubat tahan sakit lah. Ya, betul. Okay. Kalau di rumah, biasalah kita demam-demam, mak kita akan suruh minum teh halia ni. Tapi saya tak suka minum teh halia, cikgu. Betul ke teh halia ni boleh buatkan demam kita turun? Betul. Secara tradisional, sebenarnya teh halia tu, sebab teh halia tu dia boleh mengurangkan panas dalam badan. Jadi suhu badan kita akan turunlah kepada normal. Dan dia juga baik untuk mengeluarkan angin daripada badan. Kalau macam tu lepas ni saya takkan tolak teh halia yang mak saya buat. Baik. Okey, so yang Nisa sebut tadi tu, yang parasetamol tu adalah jenis perubatan moden lah. Okey, so sebelum adanya perubatan moden, dia ada perubatan tradisional. Okey. So perubatan tradisional ni terdiri daripada biasanya bahan-bahan dia ialah daripada sumber semula jadi. Okey, contohnya daripada tumbuhan macam aloe vera, halia, kunyit. Kat depan tu pun cikgu ada bawa tu kan? Ya. Yeah. Nisa boleh nampak ke? Boleh. Okay. Contohnya yang ini kalau lidah buaya kan gelnya sudah diekstrak daripada tumbuhan. Betul tak cikgu? Betul. Yang tu telah dikomersialkan lah. Produk tradisional yang telah dikomersialkan secara meluas. Baik. Okey. Biasa Nisa pernah tak pergi bercuti kat pantai, kat pulau? Oh, pernah cikgu. Lepas tu balik kulit saya akan terbakar. So apa yang Nisa buat? Sapu ni. Gel lidah buaya atau gel aloe vera ni. Gel lidah buaya tu kan. Okey. Jom mari kita tengok sama-sama. Ada video tau Nisa. Macam mana kita nak dapatkan gel ataupun lendiran daripada pokok aloe vera tu. Jom kita saksikan bersama-sama. Hai semua, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama cikgu, cikgu Tuan Johaida. Hari ini kita akan buat aktiviti bagaimana untuk dapatkan gel daripada aloe vera. Okey, pokok aloe vera seperti yang ada di hadapan cikgu ni, kita akan gunakan pokok aloe vera inilah. Okey, jom bersama-sama cikgu. Thank you.
potong lidah buaya gunakan sudu. Ha, murid-murid, itu dia cara untuk kita mendapatkan lendiran daripada tumbuhan lidah buaya sekiranya ada dekat depan rumah. Ha, mulalah murid-murid kita, cikgu, cari belakang rumah, depan rumah. Betul tu. Okey. So itu kalau kita nak dapatkan secara semula jadilah. Yeah, ha, kalau kita susah nak dapatkan secara semula jadi, produk tu pun sekarang telah dipasarkan secara meluas. Betul. Boleh dapatkan di pasaran. Okey, ni aloe vera tadi tu, lendiran dia daripada daun tu disapu pada kulit untuk mengurangkan kesakitan akibat selaran matahari ataupun merawat kesan lecur. Okey. Contohnya, okey, ini adalah contoh-contoh khasiat sumber semula jadi dalam perubatan tradisional. Okey, kebanyakan bahan-bahan ni kita adalah di rumah kan. Contoh macam asam jawa, jus buahnya dapat melegakan batuk, kulit kayu manis digunakan untuk merawat penyakit malaria, ginseng untuk membina pertahanan badan terhadap jangkitan dan merendahkan tekanan darah serta paras kolesterol. Ada kat depan tu? Ya. Okey, cikgu ada bawa. Ha, ni ginseng. Okey. Ha, ni ginseng. Okey. Dan daun pokok bunga raya, daunnya melegakan sakit kepala dan merawat masalah keguguran rambut. Yang ini, cikgu? So kita akan ambil daun bunga raya tu, kita akan ramas-ramas dalam air sehingga keluar lendiran tu dan boleh disapukan pada rambut. Wah. Untuk melebatkan rambut. Kalau saya petik ini boleh, cikgu? Boleh. Nak lebatkan rambut boleh, nak hilangkan sakit kepala boleh, nak meredakan demam secara tradisional pun boleh. Banyak menurunkan rupanya khasiat. Banyak khasiat dia. Baik. Okey. So kita tengok ciri-ciri perubatan tradisional ni. Okey, yang pertama dia memang menggunakan bahan semula jadi daripada tumbuhan dan haiwan. Okey, kalau Nisa tengok ada kat depan tu, ada tak madu? Madu di dalam botol. Ada kan? So madu ni daripada haiwan ke tumbuhan? Daripada haiwan, lebah. Betul, daripada lebah Okey, so sebelah tu ada minyak gamat. Baik. Okey, minyak gamat tu pun dihasilkan daripada haiwan juga. Dari haiwan dalam laut. Haiwan laut yang digelar juga timun laut. Okey. So keberkesanan rawatannya lebih perlahan. Okey, yang ubat-ubat tradisional ni dan memakan masa. Biasanya dia diwarisi dan diamalkan secara turun-temurun. Pembuktian keberkesanan secara pengalaman lah. Okay, pengalaman daripada orang zaman dahulu dan diperturunkan kepada generasi-generasi baru. Okay, dia tak ada ujian klinikal lah untuk perubatan tradisional. Dan yang terakhir ialah kos rawatan dia rendah. Sebab dia melibatkan bahan-bahan semula jadi yang ada di sekeliling kita, di rumah kita. Betul, yang mudah didapati. Yang mudah dan didapati. Jika dibeli sekalipun harganya masih lagi berpatutan. Contohnya macam kulit kayu manis kan, masih lagi berpatutan untuk didapati dari pasar-pasar atau kedai-kedai runcit. Betul tak, cikgu? Betul. Okey, kalau kat sana tu ada satu bahan yang cikgu bawa tu, sarang burung walet. Pernah tak, Nisa? Saya tahu sarang burung, tapi saya tak pernah tengok di dalam bentuk yang kering sebegini. Biasa yang dah diproses di dalam botol, siap diminum. Siap diminum. Okey, yang ni yang maksudnya yang mentah lah. Yang maksudnya kita kena. Okey, dia dah dia mengeras. Dia diperbuat daripada ailio burung walet. Okey, kemudian dia akan mengeras dan bila kita nak masak tu, kita kena rendam dia dalam air lah. Okey, selama lebih kurang 4 jam. Baru lama. Okey, dan biasanya dia dimakan bersama dengan gula batu. Okey. Okey, dan ada satu lagi ni serbuk brahmi. Okey, serbuk brahmi dikatakan berkhasiat untuk menguatkan daya ingatan. Baik. Mungkin saya akan pergi ke internet dan mencari informasi bagaimana nak menggunakan bahan-bahan ini di rumah. Betul tu. Okey, Nisa tahu tak? Kita orang dewasa pun perlu makan ubat cacing. Cikgu, bukan budak-budak je ke yang makan ubat cacing? Sebab saya ingat masa saya kecil-kecil dulu saya kena makan ubat cacing. Maklumlah suka main kotor dekat luar rumah. Betul tu kan, ramai yang salah anggap. Okay, mereka ingat hanya kanak-kanak je makan ubat cacing. Rupanya kita kena makan ubat cacing tu daripada kanak-kanak, remaja dan juga dewasa. Okey, sebaik-baiknya setiap 6 bulan sekali. Setiap 6 bulan sekali. Sebabnya mungkin ada makanan yang kita makan tu tidak betul-betul masak ataupun tercemar kan dengan telur cacing dan sebagainya. Sebab cacing ni dia adalah parasit. Dia berada di dalam badan kita. Dan dia hisap darah dan juga menyerap nutrien daripada badan kita. Jadi kita perlu makan ubat cacing untuk menyingkirkan parasit ini dari tubuh badan kita. Sekarang senanglah, ubat cacing memang ada dijual di farmasi. Kalau zaman dahulu, petua-petua orang tua zaman dahulu, mereka menggunakan biji betik. Biji betik. Biji betik tu akan ditumbuk hingga lumat menggunakan lesung, dicampur dengan air suam.
okey, dan diminum. Amalan tu akan diamalkan setiap hari selama seminggu. Tu untuk merawat masalah cacing dalam perut. Baiklah. Banyak kan petua-petua kan? Saya baru tahu rupanya orang dewasa kena makan ubat cacing, cikgu. Betul tu. So kena belilah tu. Ubat cacing pun banyak jenis. Dia ada yang jenis pil, tablet, yeah, ataupun dia ada yang jenis minum lah. Kan? Jenis sirap kan? Okey, baik. Okey. So sekarang ni kan kat depan Nisa tu ada lemon. Oh ya, betul cikgu. Okey. So apa kata kita buat jus lemon madu? Wah, jus lemon madu boleh cikgu? Ada madu. Saya perlukan madu di dalam balang itu. Bahan-bahan dia pun senang saja. Sebiji lemon, air segelas air suam dan saya satu ada air suam di dalam termos cikgu. Ya. Satu sudu madu je. Baik, jom. Kita nak sama-sama lakukan. Ini adalah satu resepi. Nanti cikgu Aida akan kongsikan kebaikannya. Baik, saya tarik kat sini dulu boleh cikgu? Boleh. Okey, tak apa. Cik Orin, kita akan alihkan cik Orin kita terlebih dulu. Baiklah. Okey. Tadi lemon yang telah dipotong, saya dah ada yang dah dipotong. Dulu lemon tu. Baik. Okay, biasanya satu gelas kita guna satu biji lemon. Satu biji, baik. Madu tu terpulang lah, tapi biasanya satu sudu kecil pun sudah memadai. Satu sudu kecil sudah memadai, baik. Okey. Lemon tu, lemon memang banyak khasiat dia. Memang baik untuk batuk dan juga sesema sebab dia tinggi kandungan vitamin C dan juga antioksidan. Okey, jom. Madu pun sama-sama. Memang bagus untuk batuk dan juga sakit tekak. Okey, saya akan perah di dalam cawan ini, cikgu. Okey. Ya. Boleh ni. Saya kuat, cikgu, jangan risau. Boleh. Tisu pun ada kat sini kalau Nisa perlukan tisu. Baik, cikgu, terima kasih. Perah lagi. Kalau di rumah mungkin di dapur ada alat perahan kan yang lebih mudah. Dan kita boleh maksimumkan perahan buah lemon. Saya suka nak ambil isi lemon ni sikit. Okey. Sebelah lagi. Perah je cikgu ya semua? Perah je. Sebiji untuk satu cawan. Satu gelas. Baik. Nanti kita tambah je air suam tu. Kita tak boleh guna air yang tinggi sangat suhu dia. Baik. Okey, sebab kalau kita guna air panas yang suhu dia tinggi, kandungan vitamin C dalam lemon tu dia akan berkurang. Dia akan merosakkan kandungan vitamin C tu. Okey, saya rasa saya dah. So, biasanya kita guna air suam Okey, kita akan campurkan air suam ya, cikgu. Ya. Air suam yang saya dah sediakan di dalam termos, patutlah cikgu suruh bawa bahan-bahan ni. Ingatkan kita nak masuk kelas memasak. Rupanya nak belajar tentang perubatan tradisional. Ini bagus ni untuk batuk, sesema, sakit tekak kan? Okey, petua, benda yang bahan-bahan yang sentiasa ada di rumah kita. Kalau di rumah nanti murid-murid boleh tapis biji-biji buah lemon. Kecil sikit. Kemudian madu ya cikgu? Madu satu sudu. Satu sudu kecil saja, baik. Sudu. Okey. Satu sudu. Ada satu hirisan lemon tu nanti Nisa boleh masukkan juga dalam gelas. Okey, baik cikgu. Kita kacau. Macam sedap je ni cikgu. Okey, kalau kat rumah kulit lemon tu pun kita boleh masukkan sekali. Kita boleh potongkan halus-halus, boleh masukkan dalam minuman dan juga makanan. Bahagian kulit tu yang paling banyak mengandungi antioksidan. Baik. Okey, kita ada hirisan lemon. Kita masukkan. Dah siap Dah siap. Okey, minuman ni senang dan menyegarkan ya. Boleh juga kalau nak diminum sejuk kan, boleh tambah ais. Cuma dia tak sesuai dengan suhu yang tinggi sangatlah. Air panas dia tak sesuai. Kalau saya nak rasa boleh cikgu? Boleh. Saya rasa. Silakan. Jom murid-murid. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana tu? Sedapnya. Nasib baik sedap kan? Pandai saya buat air. Pandai Nisa. Betul lah cikgu, rasanya menyegarkan. Rasa lemon dia masam-masam, tapi sebab kita dah tak madu, dia masam-masam manis. Madu sedap. Tu kita gantikan gula. Setengah tak suka madu, kita boleh masukkan gula lah. Sedap. Saya selepas ni suara saya akan menjadi sedap. Dah boleh menyanyi lagi ya. Betul. Okey. So, tu adalah air jus lemon madu. Okey, Nisa pernah dengar bunga telang? Bunga telang. Cikgu, kejap. Saya tahu. Telang yang kita gunakan dalam masakan nasi kerabu. Betul tak, cikgu? Betul. Okey, kalau kat negeri Kelantan, bunga telang tu memang dipanggil bunga nasi kerabu. Okey, sebab bunga tu memang digunakan untuk dapatkan pewarna biru tu, untuk hasilkan nasi kerabu tu lah, warna biru tu. Okey, dan bunga telang ni juga boleh digunakan untuk buat minuman. Dia ada khasiat-khasiat dia juga untuk bunga telang ni. Salah satu khasiat dia yang dipercayai ialah boleh
mengawal kitar haid. Untuk macam wanita yang kitar haid dia tidak normal. Jadi kalau dia minum air bunga telang tu, kitar haid tu boleh jadi normal semula. Okey, jom nak tengok tak? Ada video penyediaan. Ada video. Jom kita sama-sama tonton video penyediaan minuman bunga telang. Hai semua, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama Cikgu, Cikgu Tuan Johaida binti Tuan Muhammad Amin. Okey, hari ini kita akan buat air bunga telang. Kenapa dinamakan air bunga telang? Sebab kita menggunakan bunga telang sebagai bahan utama dalam pembuatan air ini. Okey, jom kita tengok bahan-bahannya ya. Okey, kita akan gunakan air panas. Okey, kita akan gunakan bunga telang. Okey. Okey, dan kita akan gunakan lemon dan sedikit gula. Jom kita buat sama-sama. Menariknya minuman bunga telang yang kita boleh lakukan sendiri di rumah. Jadi antara khasiat yang telah dikongsikan oleh Cikgu Tuan Johaida tadi adalah membantu untuk dalaman wanita khususnya. Jadi rakan-rakan perempuan bolehlah cuba amalkan minuman bunga telang. Betul tak Cikgu? Betul. Okey. So satu lagi yang popular di negara kita ialah perubatan tradisional ialah gamat. Contoh gamat kan? Okey, biasa kat rumah kita ada gamat. Ada tak produk gamat? Mesti ada. Kalau saya pergi Pulau Langkawi, saya rasa berpuluh-puluh botol mak saya beli. Betul. Pulau Langkawi memang pengeluar terbesarlah untuk produk-produk gamat. Okey, gamat ni bukan terhad kepada minyak sahaja. Okey, dia ada juga dalam bentuk gel dan juga minuman. Okey, gamat ni dipercayai baik untuk merawat luka. Jadi yang minuman tu biasanya popular di kalangan wanita yang selepas bersalin. Dalam pantang dia akan minumlah jus gamat tu untuk memulihkan luka dalaman. Negara kita ada banyaklah produk-produk tradisional kan? Betul. So tu adalah gamat lah. Dan kalau mudah didapati. Dan mudah didapati. Okey, ramai yang keliru dia ingatkan gamat ni sejenis tumbuhan, tapi sebenarnya dia adalah haiwan. Haiwan laut kan cikgu kan? Ya, haiwan laut. Okey, haiwan laut dan bukan semua spesies gamat tu boleh dijadikan produk untuk perubatan. Ada juga yang beracun. Kita kena tahulah yang tu . Okey. So sebenarnya bila kita bercakap tentang perubatan tradisional, kita bercakap tentang bahan-bahan semula jadi yang ada di rumah kita. Okey, sebenarnya rempah ratus yang ada di rumah tu semuanya mempunyai khasiat tersendiri. Kita akan tengok satu video. Okey, video ni adalah tugasan murid. Okey, tugasan murid cikgu bertajuk Science in the Kitchen. Science in the Kitchen, sains di dalam dapur. Sains di dapur anda. Baik, okay. Jom sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum. Menu masakan Science the Kitchen kita pada hari ini ialah ayam masak merah, bab 10 kimia dalam perubatan dan kesihatan. Saya Nur Amira Elisa binti Amaskri bersama rakan saya Nur Sedatu Irma binti Ahmad Nazrin.
guru bimbingan Puan Tuan Juhaida binti Tuan Muhammad Ani. Bahan-bahan untuk dikisar dan khasiatnya. Yang pertama, bawang merah. Ianya dikenali sebagai superfood, membantu sistem pendaman dan anti penuaan. Bahan yang kedua iaitu bawang putih, juga dikenali sebagai superfood, mengurangkan kolesterol, mencegah risiko sakit jantung dan mencegah kanser. Bahan yang ketiga iaitu halia, membantu penghadaman. Seterusnya ialah kunyit hidup, dapat mengawal tekanan darah. Akhir sekali ialah serai. Serai menambahkan aroma pada masakan, bertindak sebagai pengimbang kolesterol dalam badan. Kemudian, kisarkan bahan-bahan tadi sehingga halus. Basuh bersih ayam, gaul dengan sedikit garam dan serbuk kunyit. Seterusnya, goreng sehingga garing atau separuh garing. Sesuai selera dan angkat ketepikan sebentar. Masukkan bahan yang telah dikisarkan tadi dan cili kering kisar. Gaul sehingga pecah minyak. Seterusnya, masukkan gula dan garam yang secukupnya. Dan tambahkan sedikit sos cili ke dalam sambal itu. Masukkan ayam yang dah siap digoreng tadi. Masukkan hirisan bawang besar yang dihiris bulat, kacau dan bila bawang dah layu, matikan api. Okey, ayam masak merah kita is done. Sedia untuk dihidang. Thank you for watching. Bye. Terima kasih di atas resepinya dan juga perkongsian tentang bahan-bahan yang ada di dapur kita serta khasiat-khasiatnya. Bertepatan dengan topik kita hari ini, kimia dalam perubatan dan kesihatan. Tadi kita membincangkan tentang perubatan tradisional. Betul, cikgu? Betul. Okey, sekarang ni kita akan tengok pula perubatan moden. Okey, so Nisa boleh nampak dekat skrin Baik. Okey, ada jenis-jenis ubat moden. Okey, terdapat tiga jenis ubat moden yang biasa digunakan iaitu analgesik, antibiotik dan juga psikoterapeutik. Okey, analgesik ni adalah ubat tahan sakit. Okey, contoh-contoh analgesik yang biasa kita guna ialah paracetamol, aspirin dan kodein. Kodena ni biasanya digunakan dalam ubat batuk. Okey, aspirin tu pula dia tidak sesuai untuk pesakit gastrik. So biasanya pilihan yang biasa adalah paracetamol lah. Okey, kalau ni saya tengok ada di cardboard tu. Contoh, ada dua jenis analgesik yang bentuk pil dan yang bentuk gel kan? Ya, betul. Dan ada juga analgesik yang jenis semburan. Okey, yang jenis semburan. Okey, dan ubat antibiotik. Okey, ubat antibiotik memang perlu dihabiskan. Okey, mengikut masa yang disarankan oleh doktor dan mengikut dos yang diperlukan lah. Okey, contoh antibiotik ialah penicillin dan juga streptomycin. Okey, antibiotik adalah ubat terkawal. Okey, ubat terkawal dan biasanya dia ada digunakan untuk membunuh dan menghalang pertumbuhan bakteria. Okey, ubat psikoterapeutik pula bagi merawat pesakit yang psikiatrik. Contoh-contoh ubat ialah haloperidol, tranquilizer dan juga barbiturat. Okey, ubat psikoterapeutik juga adalah ubat terkawal dan hanya boleh didapati ataupun diperolehi dari bila melalui preskripsi doktor sahaja. Baik. Okey. Ini adalah ciri-ciri perubatan moden. Okey, kosnya lebih mahal, kos rawatannya lebih mahal berbanding perubatan tradisional. Rawatan menggunakan ubat-ubatan sintetik, ubatan buatan manusia. Menggunakan kaedah moden seperti pembedahan, rawatan laser dan radioterapi, rawatannya adalah lebih berkesan dan lebih cepat serta pembuktian keberkesanan secara klinikal. Wah, baiklah, kita telah membincangkan tentang perubatan tradisional dan sedikit ciri-ciri perubatan moden juga serta jenis-jenis ubat ada tiga tadi. Kita ada analgesik, antibiotik dan psikoterapeutik. Asyik, baik saya ingat. Jadi jom kita nak bergerak seketika. Murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali di Didik TV KPM.
KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton slot menengah atas di Didik TV KPM, mata pelajaran sains topik kita hari ini, kimia dalam perubatan dan kesihatan. Cikgu, khusyuknya cikgu kita. Cikgu baca apa tu? Ni Nisa, tengok ni, jumlah pesakit baru kanser di negara ini dijangka meningkat kepada 66,000 orang setiap tahun menjelang 2030. Alamak. Ramai kan? Ha, ramainya. Okay? Kanser bukan tak ada ubat lagi ke cikgu? Kanser setakat ni perubatan moden tu untuk mencegah daripada melarat lah. Baik. Okay? Jadi ada juga contoh-contohnya pesakit kanser ni dia cuba dapatkan perubatan selain daripada perubatan moden lah. Contohnya macam perubatan komplementari. Oh, baik. Kalau perubatan moden ni, saya tahu tak apa contoh perubatan moden untuk kanser? Saya tahu mereka akan pergi ke hospital untuk sesi. Kejap, saya tengah ingat nama sesi cuba tu, ingat, cikgu. Cuba ingat. Cuba ingat, ya. Alamak, bukan terapi. Kemoterapi ya cikgu? Ya, betul. Kemoterapi. Dia biasanya kalau perubatan moden untuk kanser, dia ada kemoterapi, radioterapi, pemindahan sum-sum tulang. Itu adalah contoh-contohlah untuk perubatan moden. Okey, dan ada juga penghidap kanser ni, dia mengambil juga alternatif lain. Selain daripada mendapatkan rawatan perubatan moden, dia mengambil perubatan komplementari. Jadi kita nak tengok, okey, jenis-jenis perubatan komplementari ni ada 5 yang biasa kita dengar, iaitu akupuncture, urutan tradisional, terapi herba, kiropraktik dan juga homeopati. Nisa pernah berurut tak? Pernah pergi spa tak? Berurut pernah. Okay. Sedap je, badan saya rasa ringan je lepas berurut tu. Kan, biasanya kalau kita pergi spa ke, kita boleh dapatkan sama ada urutan tradisional ataupun urutan aromaterapi. Kalau urutan aromaterapi, apa beza dua-dua tu, Nisa rasa? Urutan aromaterapi ni saya rasa mereka menggunakan minyak-minyak aromaterapi. Betul, untuk membantu. Ada di depan Nisa tu. Oh ya, yang botol kecil-kecil ni. Biasanya minyak pati ni dia masih lagi belum ada pembuktian yang sah boleh merawat penyakit, tapi dia menenangkan. Okay, maksudnya sambil berurut tu kita rasa tenang, kita rasa relax kan? Betul. Okay, kita rasa berehat lah. Okay? Kalau akupuncture pula menggunakan jarum-jarum steril, okay, akan di cucuk ke titik-titik akupuncture pada badan kita lah. Baik. Okay? Terapi herba. Okay, terapi herba ada satu contoh dalam bekas empat segi tu. Yang ini penutup coklat, okey. Yang ini. Ini adalah bahan-bahan yang dibuat daripada rempah ratus untuk terapi penyakit resdo. Biasanya hidu, dia menggunakan rempah ratus lah. Okey, tidak menggunakan bahan kimia yang berbahaya. Baik. Okey. Kiropraktik pula ialah diamalkan oleh ahli kiropraktor yang bertauliah. Okey, dia cikgu akan menggunakan tangan. Baik, cikgu, saya selalu mendengarkan kaedah kiropraktik kerananya ia menjadi tular di social media. Tekan belakang kita, krak! Macam tu, risau pula saya. Tapi bagaimana sebenarnya kaedah rawatan kiropraktik ni, cikgu? Okey, kiropraktik ni dia memang perlu boleh diamalkan hanya oleh kiropraktor yang bertauliah sahaja, yang mempunyai lesen dan ada pendidikan dalam bidang tersebutlah. Okey, dia akan menggunakan tangannya untuk membetulkan kedudukan tulang. Okey, dan juga merawat penyakit-penyakit berkaitan dengan otot dan juga kecederaan sukan. Dekat rumah cikgu pun ada juga pusat kiropraktik ni. Okey, sekarang ni macam semakin banyaklah pembukaan pusat-pusat kiropraktik ni. Okey, kalau dahulu kita jarang-jarang dengar kan? Betul cikgu. Okey. Homeopati pula melibatkan penggunaan bahan-bahan biasa juga, bahan-bahan daripada sumber semula jadi yang kurang ataupun rendah bahan kimia. Okey, ini adalah contoh-contoh jenis perubatan komplementari. Okey. Ciri-ciri perubatan komplementari tidak melibatkan pembedahan dan jahitan terhadap tubuh badan. Macam kita tahu perubatan moden dia memang melibatkan pembedahan dan melibatkan jahitan. Okey, tidak menggunakan ubat-ubat terapeutik, ubat dadah dan juga bahan sintetik kimia. Okey, ubat-ubat moden adalah bahan sintetik kimia. Baik. Okey, mengambil kira pandangan pengamal perubatan moden dan tradisional. Maksudnya perubatan komplementari ni dia berada di antara lah perubatan tradisional dan perubatan moden. Baik. Okey. Okey. Nisa pernah kalau kita tengok kat depan tu ada tak buah oren? Okey, saya nampak buah oren. Buah oren, ada tak satu tablet vitamin C? Oh, iya. Okey.
So kita nak tengok perbandingan antara ubat buatan manusia dengan ubat daripada sumber semula jadi. Baik. Macam kita tahu dalam buah oren tu dia ada kandungan vitamin C. Betul cikgu. Dan tu adalah semula jadilah. Dan suplemen tu pula adalah buatan manusia, sintetik. Ini biasa dijual kan cikgu, bukan di farmasi. Okey, so kita boleh tengok perbandingan antara ubat-ubat buatan manusia. Okey, kalau tablet tu vitamin C tu dia mengandungi 500 mg vitamin C. Okey, dalam sebiji oren tu mengandungi antara 50 hingga 70 kandungan vitamin C. Sesuailah untuk keperluan badan kita harian. Baik. Okey, maksudnya sebenarnya untuk orang yang sihat, okey, yang normal, yang mengamalkan pemakanan yang seimbang, dia tidak perlu pun mengambil suplemen. Sebarang suplemen. Tidak perlu makanan tambahan je, Bu? Ya, tak perlu. Contohnya dia memang makan buah setiap hari. Setiap kali hidangan makan pun dia memang ada hidangan buah. Jadi suplemen tu, suplemen vitamin C tu perlu apabila seseorang tu memang tidak suka makan buah. Baik. Sebabnya kalau kita ambil vitamin C tu berlebihan pun, vitamin C tu akan diserap setakat yang diperlukan oleh badan kita sahaja. Baik. Yang selebihnya akan dikeluarkan semula melalui urin. Baik. Okey. Okey. So ubat buatan manusia perlu diambil secara berterusan, biasanya untuk penyakit kronik atau berhenti apabila telah sembuh. Okey. Bukti penyembuhan berdasarkan ujian klinikal, dan ubat buatan manusia berisiko mendapat kesan sampingan jika digunakan tanpa nasihat daripada doktor. Baik. Dan pesakit tidak mengikut dos yang betul. Okey, ubat daripada sumber semula jadi pula diperolehi daripada tumbuhan dan haiwan. Contohnya vitamin C daripada buah perlu diambil atau diamalkan secara berterusan dalam jangka masa yang lama supaya berkesan. Bukti penyembuhan melalui kepercayaan dan pengalaman orang terdahulu, dan berisiko mendapat kesan sampingan jika digunakan tanpa nasihat daripada doktor. Betul. Pesakit tidak mengikut dos yang betul. Betul tu cikgu. Cikgu bercakap mengenai dos yang betul, saya teringat kalau saya pergi klinik, saya sakit, saya akan mendapat ubat. Bila mendapat ubat, doktor akan memberikan dos yang tertentu. Maknanya tidak terlalu banyak tapi tidak terlalu sikit. Tapi cikgu, kalau saya makan ubat, mesti doktor tu akan pesan, jangan lupa habiskan antibiotik. Tapi saya rasa saya dah sihat. Perlu ke saya habiskan lagi antibiotik tu cikgu? Okey. Untuk konteks antibiotik tu memang perlu dihabiskan. Baik. Okey, sekiranya antibiotik tu memang doktor prescribe untuk kita makan selama 5 hari, okey, 2 biji sehari, so kita kena patuhi masa dan juga perlu habiskan. Okey, sebabnya kalau kita tak habiskan, contohnya kita makan 3 hari kita dah rasa sihat, kita pun berhenti. Okey, sebenarnya bakteria tu dia masih belum mati. Dia hanya dilemahkan sahaja. Jadi bila kita berhenti makan antibiotik tersebut, bakteria tersebut dia akan jadi imun. Imun ni maksudnya dia jadi kebal. Dia kebal terhadap ubat-ubatan. Jadi bila lain kali kita hadapi masalah yang sama, doktor bagi ubat yang sama, sudah tak dapat kesan lah. Alamak, dah tak berkesan lah. Rasa bersalah pula tak habiskan antibiotik saya cikgu. Tapi ubat-ubatan ni boleh jadi digunakan dengan tujuan yang tidak betul. Apakah kesan-kesan kalau kita salah guna ubat-ubatan ni cikgu? Okey, memang. Okey, dia ada banyak kesan buruk penyalahgunaan untuk ubat-ubatan. Okey, kalau di sini pun cikgu ada senaraikan 4 kesan penyalahgunaan ubat-ubatan. Baik. Okey, yang pertama memang boleh menyebabkan kematian. Okey, tak kiralah dia adalah ubat moden ataupun ubat tradisional ataupun ubat komplementari. Okey, sekiranya disalahguna semuanya boleh memudaratkan. Okey. Menyebabkan ubat itu, yang kedua, menyebabkan ubat itu kurang berkesan untuk melawan penyakit. Ini dalam kes yang kita ambil tadilah, macam betul, antibiotik tadi. Okey, jadi bila kita tidak habiskan dos antibiotik tersebut, okey, dos antibiotik tersebut tidak berkesan lagi untuk kita pada masa lain. Baik. Jadi doktor terpaksa prescribe ubat yang lebih tinggi dos dia, okey, dan ubat lainlah untuk melawan penyakit yang sama. Okey, yang ketiga, menyebabkan kesan sampingan yang teruk. Contohnya ubatan-ubatan yang tidak ada pengesahan klinikal. Ubatan-ubatan yang tidak ada pengesahan klinikal boleh menyebabkan kerosakan pada hati dan juga buah pinggang. Teruk betul kesan dia nanti. Betul tu. Dia mungkin kita tak nampak kesan tu pada jangka masa pendek. Betul. Okey, kesan tu adalah kesan jangka masa panjang. Jangka masa panjang. Okey. Baik. Dan yang keempat, jika disalahguna boleh menyebabkan ketagihan. Okey, ni contohnya ubat batuk. Ubat batuk. Ubat batuk. Kat sini cikgu rasa macam ada bawa ubat batuk ada tak? Ada. Yang dalam botol sini kan. Tak apa cikgu, biar dia tergolek di situ. Dia tergolek beramai-ramai. Okey. Okay. Ubat batuk ni biasanya dia ada
Kodena. Mm-hmm. Okey, kodena ni sekiranya disalahguna ataupun diambil secara berlebihan, baik, memang boleh menyebabkan ketagihan. Okey, contohlah cikgu, di hadapan kita ni ada pelbagai barang-barang yang cikgu Tuan Johaida dah bawakan untuk murid-murid. Di tangan saya ni, ini adalah, saya rasa ini makanan tambahan yang mana contohlah apa, black seed oil ataupun minyak biji hitam ni telah dikapsulkan untuk penggunaan ataupun pengambilan yang lebih mudah. Betul tak cikgu? Betul. Minyak black seed tu adalah habatus sauda. Habatus sauda. Yang ni ada yang apa ni? Yang masih dalam bentuk serbuk pun cikgu ada bawa. Baik. Okey, yang yang tu telah dijadikan kapsul lah. Okay, tapi lebih macam mana kita nak makan dalam bentuk serbuk cikgu? Okey. Yang ni biasanya dicampurkan dalam masakan pun boleh. Okey, ataupun ada juga habatus sauda ni dia dicampurkan dengan kopi. Dengan kopi. Dalam minuman. Oh, ada pelbagai kegunaan. Contoh di bawah ni, apa lagi kita ada cikgu? Okey, kita ada gel gamat. Gel gamat. Okey, gel gamat. Okey, ini adalah semburan sakit tekak. Semburan sakit tekak. Biasanya kalau sakit tekak tu, Nisa makan ubat yang macam mana? Saya suka makan ubat yang macam berbentuk tablet yang kita kemam sahaja. Sebab saya tak suka nak telan ubat cecair. Okey, ni jenis semburan. Mm-hmm. Okey, dia ada sama ada kalau kita sakit tekak, doktor akan bagi ubat yang kita kemam tu. Ya, yeah, betul. Ataupun ubat kumur, ataupun ubat semburan. Spray. So, dia ada macam-macam jenis ubat lah. Untuk merawat sakit tekak. Okay? Dan bermacam-macam jenis ubat ni kita boleh beri kepada, contohlah saya tak suka cecair, doktor akan bagi tablet. Tapi ada pula tonsil tekak saya bengkak pula, cikgu pula doktor boleh bagi mungkin semburan mana-mana yang sesuai lah dengan keadaan kita. Di hadapan kita ni pun ini contoh-contoh barang-barang yang telah disebutkan di bahagian perubatan tradisional di awal siaran kita, di mana ini adalah barang-barang yang mudah didapati dan digunakan untuk perubatan tradisional. Jom kita nak berehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana, mungkin ada yang nak ke dapur tengok apa yang ada di dapur. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM di slot menengah atas mata pelajaran sains. Topik kita hari ini, kimia dalam perubatan dan kesihatan. Kita dah bincangkan tentang perubatan tradisional, perubatan moden dan juga perubatan komplementari. Jadi, cikgu, apa aktiviti kita kali ini? Okey, kita nak jawab soalan. Bukan cikgu tapi saya. Nisa. Okey, baik. Okey, dalam dalam tempurung tu ada beberapa soalan. Nisa boleh cabut dua. Okey, saya pilih satu dulu. Okey. Jom kita lihat apakah soalan yang Nisa telah dapat. Kita tengok Nisa boleh jawab ke tak ni. Soalannya, berikan dua contoh perubatan komplementari. Okey, saya tahu. Senang je kan. Yang pertama, akupuntur. Yang kedua, kiropraktik. Ya, betul. Macam tu. Betul. Yeay, dapat markah. Dapat markah. Okay. Soalan seterusnya. Satu boleh lagi cikgu? Soalan. Tak apa cikgu, kalau kita ada masa, saya sempat ni nak jawab lebih soalan. Wah, kan? Okay. Macam boleh jawab. Confident dah tu. Saya yakin, murid-murid di rumah pun yakin boleh jawab bersama-sama. Ini berapa markah? Okay. Perlukan bantuan? Soalannya, ubat moden menjalani pelbagai ujian klinikal sebelum digunakan. Benar atau salah? Cikgu berapa markah cikgu? Ini adalah soalan jenis justify, maksudnya kita kena mengesahkan justifikasi. Okey, so ini adalah soalan aras tinggi lah. Mungkin cikgu boleh bagi TP4 lah. Baik, okey. Kalau TP4 ni nak kena beri penerangan ni. Jawapan saya adalah benar. Kenapa? Kerana ia perlu, kejap, mengikut pemahaman saya, perubatan moden perlu menjalani ujian klinikal sebab kita nak lihat sekiranya ia akan mendatangkan kesan jangka masa pendek atau jangka masa panjang sekiranya diambil, dan kena lihat juga kesan ubat tu kepada pelbagai jenis umur, lapisan umur dan sebagainya. Ya, betul. Betul. Okay, sebelum ubat tu dipasarkan dan sebelum ubat tu digunakan kepada manusia, kepada pengguna, ubat tu perlu menjalani ujian klinikal dahulu. Ya, okay, baik. Betul. Satu soalan lagi boleh? Boleh. Wah, bagus ni. Ini saya, murid yang bagus saya ni. Saya yang bersemangat nak menjawab ni. Terakhir sekali. Saya yakin murid-murid di rumah pun sama-sama menjawab dengan saya. Berikan satu contoh analgesik. Terima kasih cikgu, soalannya senang-senang sekali. Murid-murid, tengok
Apa dia? Mereka dah mula menjawab. Saya tahu, parasitamol. Betul? Ya, betul. Baiklah, kita sebenarnya sudah tiba di penghujung kelas kita hari ini, cikgu. Kita membincangkan tentang kimia dalam perubatan dan kesihatan. Jadi saya nak minta cikgu Tuan Johaida untuk kongsikan rumusan terhadap topik kita hari ini. Okey, baiklah. Jadi hari ini kita dah belajar tiga jenis perubatan. Perubatan moden, perubatan tradisional dan perubatan komplementari. Baik. Okey, setiap satu perubatan tersebut ada kelebihan dan kelemahan masing-masing. Baik. Dan ubat-ubat ni memang ada manfaatnya dan cuma buruk apabila disalahgunakan sahaja. Yeah. Okey, setiap ubat-ubat yang contohnya perubatan moden, ubat-ubat yang telah kita gunakan sekarang, dia telah menjalani ujian klinikal dan telah disahkanlah oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Baiklah, sebelum dipasarkan. Sedikit perkongsian ya cikgu, saya minta untuk cikgu kongsikan kepada murid-murid apakah langkah-langkah yang perlu mereka ambil sekiranya mereka ingin membeli atau mendapatkan ubat-ubatan. Okey. Untuk mendapatkan ubat-ubatan, sebaik-baiknya memang mengikut nasihat doktor lah. Okey, berjumpa doktor di klinik atau di hospital dan mendapatkan preskripsi daripada doktor. Sekiranya anda membeli ubat-ubat di farmasi, perlu dapatkan khidmat nasihat daripada ahli farmasi. Baiklah, terima kasih Cikgu Tuan Johaida kerana bersama-sama dengan kami hari ini. Ada pantun lah, sempat tak? Ada pantun, boleh cikgu nak bagi saya pantun, silakan cikgu. Okey, pantun penutup ya. Okey, menjaga kesihatan diri perlu dipraktik, nikmat besar yang wajar disyukuri. Ubat semula jadi dan ubat sintetik ada pengajaran yang harus dipelajari. Baiklah, saya beli pantun boleh? Oh, boleh. Okey. Mendaki bukit basikal dituntun. Terlihat pula berterbangan kenari. Terima kasih kerana menonton. Semoga kita jumpa lagi. Terima kasih Cikgu Tuan Johaida dari SMK Seri Titi Wangsa. Oh, Nisa, jangan lupa boleh dapatkan bahan-bahan ni daripada sumber daripada portal sumberku. Portal sumberku. Betul tu, asyik baik cikgu ingatkan saya. Murid-murid jangan lupa untuk ke portal sumberku bagi mendapatkan bahan-bahan pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton Didik TV KPM. Teruskan menyokong saluran ini. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih cikgu. Okey, kita. Okay.